Fokus SPM, teknik menjawab peta. Apakah fokus SPM untuk soalan peta? Untuk pengetahuan anda, peta akan membawa markah lebih kurang 4 hingga 5 markah untuk SPM. Okay, di sini adalah senarai soalan-soalan yang pernah ditanya dalam SPM. Dan hanya tahun 2005 dengan tahun 2007, soalan pernah tanya tentang peta Jepun dan dunia. Okay? Tapi fokus peta kebanyakannya adalah Malaysia. So, jangan khawatir, kita boleh jawab sebenarnya. So, peta Malaysia ada dua jenis soalan juga. Satu adalah soalan yang tanya secara fizikal, keadaan fizikal Malaysia. Dan satu adalah dari segi sosial ataupun ekonomi. Okay? Sosial atau ekonomi. Apa itu fizikal? Okay? Soalan yang fizikal itu adalah seperti tanya tentang nama sungai, nama tumbuhan semula jadi, nama tasik, gua, pulau, nama tanah tinggi. Ya, pulau. Ini semua adalah soalan fizikal. Kemudian, ekonomi dan sosial itu adalah yang seperti nama bandar, nama pelabuhan, okay? Nama terminal kereta api, nama lapangan terbang, lebuh raya, tanaman, pusat menapis gas. Ya, ini semua adalah ekonomi atau sosial, ya, semua ini. Ya. Okay, di sini juga ada soalan yang tanya tentang fizikal seperti selat laut. Okay, dan yang lain itu adalah ekonomi dan sosial, ya, seperti lapangan terbang, pelabuhan, taman negara dan hutan. Ya. Okay, apa fokus tahun ini? Ya? Tahun 2020 kita beri fokus kepada tanaman, ya, jenis-jenis tanaman yang ada di Malaysia, nama-nama kawasan pelancongan dan kawasan pelombongan dan juga nama bandar. Okay. Teknik menjawab soalan peta. Okay. So, kita boleh menguasai teknik ini. Yang pertama, pastikan anda boleh menamakan nama tempat ini. Yang kedua, pastikan nama yang diberi itu tepat. Nombor tiga, ejaan mesti betul. Tetapi kalau ada sedikit kesilapan masih boleh diterima, ya. Dan yang akhir sekali, yang juga penting adalah jawab dalam peta. Ya, jangan jawab soalan peta ke dalam kertas kajang. Ya, mesti jawab di dalam peta. Okey, ada dua tips untuk mengingat peta, ya, supaya kita faham mana lokasi tempat-tempat ini. Tips yang pertama, sempadan tiga buah negeri, ya, tiga buah negeri. Negeri satu, negeri dua, negeri tiga. So, tiga negeri ini ada satu nama bandar penting di sini. So, kita mesti belajar cara ingat lima tempat ini. Okey, number one adalah antara Pahang, Johor dan Negeri Sembilan. Okay, tempat ini adalah Gemas. Gemas. Okay. Gemas merupakan terminal kereta api. Ya. Yang kedua, yang dekat dengan Kuala Lumpur, sini ialah Kuala Lumpur. Yang dekat dengan Kuala Lumpur, ini ialah Genting Highlands. Okay, Genting Highlands. Yang ketiga, Bukit Fraser. Bukit Fraser. Kemudian yang keempat, Cameron Highland. Kelima, Taman Negara. Okay, so lima tempat ini, ya. Seterusnya, tipsnya ialah kita fokus kepada negeri. Ya, kita fokus kepada negeri. Ada beberapa negeri, ya, di mana soalannya hampir berulang-ulang. Ya, so kita fokus kepada negeri seperti Perlis. Okay, negeri Perlis. Lepas itu negeri Perak.
Negeri Kelantan, Terengganu, Pahang, Selangor, Johor. Ini beberapa negeri lah yang penting untuk SPM. So sekarang tengok Perlis. Perlis ada empat tempat ni. Number one, Padang Besar merupakan bandar sempadan. Tanaman padi kerana di sini ada dataran Kedah. Number tiga, Kanga kerana di sini ada Kanga merupakan bandar pentadbiran ibu negeri dan Arau ataupun bandar diraja. Untuk Perak pula, Ipoh bandar pentadbiran, Kuala Kangsar bandar diraja, Taiping bandar pelumbungan. So tiga tempat saja yang tidak Selangor banyak sikit, ada 7 tempat. Ya, yang pertama Cyberjaya bandar ICT, nombor 2 Pelabuhan Klang, Pelabuhan Kontainer. Lebuh Raya di sini ialah Lebuh Raya KL Karak. Nombor 4 Kuala Lumpur bandar pentadbiran. Nombor 5 Shah Alam bandar pentadbiran ataupun bandar perindustrian. Petaling Jaya bandar perindustrian dan juga merupakan bandar satelit. Dan nombor 7 ialah Bangi, ya, pusat bandar pendidikan. Johor ada 5 tempat di sini. Yang pertama adalah Tanjung Pelepas. Okay, ada 2 pelabuhan. Satu Tanjung Pelepas, kemudian Pasir Gudang. Kawasan tengah-tengah sini adalah kawasan tanaman, getah dan kelapa sawit. Merupakan dataran Johor, Pulau Tioman, ya, dan juga Johor Bahru. Kelantan ada 3 nama tempat. Tempat yang pertama tempat terminal kereta api, ya, soalan yang agak popular. And then Sungai Golok bandar sempadan dan tanaman padi Delta Kelantan. Untuk Terengganu pula, 2 tempat istimewa di sini, Tasik Kengil di mana merupakan empangan hidroelektrik dan Kerteh, ya, kawasan penapisan petroleum. Untuk Pahang pula, yang nama seperti Kuantan, bandar pentadbiran dan juga merupakan satelit bumi. Kemudian Pekan, bandar diraja, Sungai Pahang, kemudian ada Taman Tanah Tinggi Cameron di sini, Taman Negara di sini, dan tanamannya adalah tanaman hawa sederhana ataupun teh di Cameron. Ya, kalau di bahagian tengah-tengah sini ialah getah dan kelapa sawit. Okey, Sabah dan Sarawak mesti ada 1 hingga 2 soalan yang akan ditanya tentang Sabah dan Sarawak. So Sabah, Kota Kinabalu, ya, soalan yang popular. Lepas itu Sandakan, Tawau. So 3 bandar ni, Kota Kinabalu, Sandakan, Tawau. Dan Taman Negara Kinabalu, Sungai Kinabatangan. Tanaman di atas Gunung Kinabalu ialah tanaman hawa sederhana. Dan kita ada satu pulau, Pulau Labuan yang merupakan satelit bumi. Dan di Sarawak ada 4 bandar utama, Kuching, Sibu, Bintulo dan juga Miri. Okay. So 4 bandar ni. Dan 2 gua, Gua Nia yang dekat dengan Miri dengan Gua Mulu. Dan tanaman utama adalah lada hitam. So sekarang kita tengok fizikal, ya, dari segi fizikal apa yang perlu kita ingat. Pertama Langkawi, ya, pulau Langkawi, Pulau Tioman dan Pulau Labuan. Yang kedua sungai, ya, Sungai Pahang dan Sungai Rejang, Sungai Kinabatangan. Kalau gunung, kita ada Cameron Highlands dan juga Taman Negara Kinabalu ataupun Kundasan, ya, Gunung Kinabalu. Tasik, kita ada Tasik Kengir. Okay, Tasik Kengir. Dan gua, kita ada Gua Nia dan Gua Mulu. Dan selain daripada fizikal ini, kita juga ada selat, ya, Selat Melaka dan Laut Cina Selatan. Okay, apa tanaman utama di Malaysia?
Ya, ini saya fokuslah untuk tahun 2020. Tanaman utama ialah padi. Okey, dua ini padi. Kemudian di atas tanah tinggi Cameron ialah teh ataupun sayuran hawa sederhana. Gundasan juga teh dan tanaman hawa sederhana. Kemudian di tengah-tengah negeri seperti Jengke, kawasan dataran Johor ini, tengah-tengah ini ialah getah atau kelapa sawit. Dan di Sarawak, tanaman utama ialah lada hitam. Okey, soalan tahun-tahun lepas. Okey, so kita tengok apa yang pernah ditanya pada tahun 2005. Okey, tadi kita sudah tengok. So, cuba jawab. Kalau tahu jawapannya, cuba jawab. Pelabuhan P, apa nama pelabuhan P? Pelabuhan Q, pelabuhan S, pelabuhan R, sungai. Sungai S dan sungai T. Okey, jawapannya pelabuhan P ialah Klang. Pelabuhan Q adalah Pasir Gudang. Pelabuhan R adalah Sibu. Sungai S di Sabah adalah Kina Batangan dan Sungai T di Pahang ialah Sungai Pahang. Okay, tahun 2006, tanah tinggi D, Tasik E, Pulau F, Gua G dan Taman Negara H. So, apa dia? Tanah tinggi D ialah Cameron. Ya? Tasik E adalah Kenyir. Pulau F ialah Tioman. Gua G adalah Mulu. Dan Taman Negara H ialah Taman Negara Kinabalu. Okey, apakah nama bandar diraja P? Bandar pelabuhan Q. Terminal kereta api R. Bandar raya S. Dan pelabuhan perikanan T. Bandar diraja P di Perak ialah Kuala Kangsa. Bandar pelabuhan Q ialah Tanjung Pelepas. Terminal kereta api R ialah Tumpat. Bandaraya S adalah Miri. Dan pelabuhan perikanan T ialah Sandakan. Ulang soalan P. Ya. Terminal kereta api P. Lebuh raya Q, pelabuhan R dan lapangan terbang S. So, apa dia? Terminal kereta api P ialah Tumpat. Lebuh raya Q adalah Kuala Lumpur Karak. Pelabuhan R ialah Kuching. Dan lapangan terbang S ialah Kota Kinabalu. Tahun 2009, tanaman makanan A, tanaman kontang B, tanaman ekspor C dan tanaman hawa sederhana D. Ya, so soalan ini senanglah yang saya juga fokus untuk tahun ini. Okay. So apa dia? A ialah padi, B adalah kelapa sawit, C lada hitam dan D ialah teh atau sayuran hawa sederhana. Okey, bandar sempadan P. Ya, yang sempadan antara Malaysia dengan Thailand. Nombor 2, bandar teknologi maklumat dan teknik komunikasi Q. Nombor 3, bandar diraja R. Nombor 4, bandar pentadbiran S.
Okay, bandar sempadan P adalah bandar besar. Bandar teknologi maklumat dan telekomunikasi adalah Cyber Jaya. Bandar diraja R ialah Pekan. Bandar pentadbiran S ialah Kota Kinabalu. Okay, tahun 2011, Pulau Peranginan. Okay, pulau yang dekat dengan Thailand, eh? Nama pulau ini. Nombor 2, Pelabuhan Kontena Q. Nombor 3, Pusat Memproses Gas Asli R. Dan nombor 4, Pusat Pendaratan Ikan S. So, apa nama pulau yang dekat dengan Thailand? Okay. So, ini adalah Pulau Langkawi. Ya. Pulau Langkawi adalah di bawah negeri Kedah. Q adalah Pelabuhan Kelang. R ialah Pelabuhan Pusat Memproses Gas Asli Bintulu. Dan nombor 4, Pusat Pendaratan Ikan adalah Tawau. Okay, 2012, Stesen Satelit P. Bandar Teknologi Maklumat Q. Pelabuhan Sungai R dan Lapangan Terbang Domestik S. Ya, ada banyak soalan yang berulang. So, apa dia? Stesen Satelit P. Okay, Kuantan. Bandar Teknologi Maklumat Q adalah Cyberjaya. Pelabuhan Sungai R ialah Sibu. Dan Lapangan Terbang Domestik S ialah Tawau. Ya, tahun 2013, tanaman juga. Okay, so tanaman, pay attention for this year, 2020. So, apakah nama tanaman P, tanaman Q, R dan S? Okay, so apa dia? P ialah padi, Q ialah teh ataupun sayuran hawa sederhana, R ialah kelapa sawit atau getah dan S ialah lada hitam. Tahun 2014, nama ibu negeri P. Ibu negeri untuk Perak, bandar sempadan Q, bandar diraja R dan bandar pelabuhan sungai S. Ya. So, apa nama ibu negeri Perak? Okay, Ipoh. Bandar Sempadan Sungai Golok, Bandar Diraja Pekan dan Pelabuhan Sungai Sibu. Okay, 2015, Pulau Pelancongan, ya, yang di atas. Q, Lokasi Agro Pelancongan. Apa nama Q? R, Pusat Ekor Pelancongan dan S, Taman Negara. Pulau Pelancongan adalah Langkawi. Q adalah Cameron Highland. R ialah Pusat Pelancongan Buania dan S ialah Taman Negara. Ya, Taman Negara Kinabalu. Tahun 2016, okay, Terminal Kereta Api. Q adalah Lapangan Terbang Antarabangsa. 3, Lapangan Terbang Domestik R dan Pelabuhan Kontena S. Okay, lokasi yang sama cuma fungsinya lain. Okay. So, bagi Terminal Kereta Api, tempat Lapangan Terbang Antarabangsa ialah Langkawi. Lapangan Terbang Domestik ialah Miri. Pelabuhan Kontena ialah Sandakan. Tahun 2017, nama Taman Negara P. Pusat Penapisan Petroleum Q. Pusat Memproses Gas Asli R. Dan Empangan Hidroelektrik S. So, Taman Negara P ialah Taman Negara Pahang. Pusat Penapisan Petroleum Q adalah Kerteh.
Pusat memproses gas asli ialah Bintulu dan empangan hidroelektrik ialah Tenong Panggi. Tahun 2018 masih lagi Langkawi, ya. Soalan Langkawi sangat popular. Pusat perakinan P Langkawi. Nama selat ialah Selat Melaka. Apa nama laut ini? R, Laut Cina Selatan. Dan S ialah Taman Negara Kinabalu. Okay, so kita sudah habis ulang kaji topik tentang melabel peta. Apa fokus tahun 2020?